السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين Rabbana syrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul hlul uqdatan min lisanina yafkahu kaulana. Rabbana zilina ilman wa rizukna fahman wasian Allahumma fakihna fid din wa ta'wil wahdina hadina mustaqim. Allahumma alimna rujda wa kina min syari nafsina. Allahumma inna nastaduka ma'alamtana tanafardhu ilayna indah hajatina wa la tunsinah. اللهم فطحنا علينا فتوح العارفين ورزقنا حظ المرسلين والهام الملائكة المقربين اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشكياء المردودين نوينا تعلم وتعليم وتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ibtu ga aujil wa qurbihi wa thawabi ya fattah alim ya fattah alim iftah alaina fatan qariban ya fattah ya alim ya romati pengerusi masjid bukit Songkol. tuan bilal tuan-tuan imam tuan-tuan bilal ahli jawatan kuasa masjid alim ulama pimpinan masyarakat hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian insyaallah kita akan sambung pembacaan kitab safinatun Najah yang dikarang oleh syekh salim bin sumair al hadrami seorang ulama dari Yaman kita habiskan tuan-tuan insyaallah hari ini bab air Aa. jadi air terbahagi kepada tiga bahagian Air yang suci dan dia boleh menyucikan. Air yang suci tapi dia tak boleh menyucikan. Air yang tak suci dan tak boleh menyucikan. Tiga bahagian air. Bahagian pertama, suci dan boleh menyucikan. Air tu boleh bawa, air tu suci. Kena kat baju, kena kat badan, boleh bawa semayang. Tu masuk suci. Soh semayang. Boleh menyucikan, maksudnya boleh guna untuk bersihkan najis. Basuhan tak akhir najis tu. Dan juga boleh guna untuk mengangkat hadas. Sama ada mengangkat hadas kecil, berwuduk. Ataupun mengangkat hadas besar, mandi, wa, mandi wajib. Air yang suci dan menyucikan. Pertama, tak makruh guna. Iaitu air mutlak. Kita dah bincang. Kedua, air yang makruh guna iaitu air musyammas. Ha, dan ada syarat-syarat air musyammas. Kat Malaysia tak berlaku. Tak ada air musyammas sebab Malaysia bukan negara yang panas. Pun begitu, ada air yang makruh guna selain daripada air musyammas. Antaranya air yang sejuk sangat. Antaranya air yang panas sangat. Jangan tak sampai mudarat lah. Kalau mudarat, haram guna. Yang ni yang sejuk sangat, panas sangat. Tak, tak lah sampai mudarat. Cuma kalau kita guna, tak selesa. Rasa tak boleh nak ambil sempurna wuduk. Ha, dia akan kacau kita punya push Maka makruh guna. Okey. Kedua. Air yang suci tapi tidak boleh menyucikan. Suci maksudnya apa? Kalau air tu kena kat baju, air tu ada kat badan, kita semayang, soh semayang kita. Itu maksud suci. Tapi air ni dia tak boleh menyucikan. Kita tak boleh guna untuk bersihkan najis basuhan yang terakhir tu kita tak boleh guna. Kita juga tidak boleh guna dia untuk ambil wuduk. Kita juga tak boleh guna dia untuk mandi wajib. Ini air yang suci tapi dia tak boleh, tak boleh menyucikan. Apa dia air yang suci tapi tak boleh menyucikan? Ada dua. Pertama, air yang air yang bercampur dengan benda suci. Dia tak campur dengan najis. Dia campur dengan benda suci. Tapi berubah dia tu banyak. Sampai kita tak panggil air sahaja. Kita sebut air lain. Air teh, air sirap, air sabun. Air kotor, air lumpur. Ah, kita tak panggil air sahaja dah. Kita panggil air Eh, kita tak panggil air sajalah. Kita panggil air sekian. Air sekian. Air sekian. Bila macam tu, tuan-tuan, tak boleh dah guna air tersebut untuk ambil wuduk. Tak boleh dah guna air tersebut untuk mandi wajib. Melainkan berubah tu sedikit je. Sedikit je berubah. Ada teh, sedikit je. Boleh guna lagi. Okay. Okey, baik. Ini kita tak panggil air musakmat, tuan-tuan. Ini kita panggil air yang bercampur benda suci. Kedua, air mustakmal. Air mustakmal sama warna dengan air mutlak. Sama bau dengan air mutlak. Sama rasa dengan air mutlak. Tapi dia tak boleh guna, tuan-tuan. Kita tak boleh guna dia untuk angkat hadas. Kita tak boleh guna dia untuk basuh. Basuhan terakhir aja, Tak boleh guna. Air apa tuan-tuan namanya? Air mustakmal. Air yang telah digunakan untuk mengangkat hadas Sama ada mengangkat hadas kecil Atau mengangkat hadas besar Air lebihan tu yang guna tu Tak boleh guna balik lah Ataupun Air tersebut ialah air basuhan terakhir najis Contoh dekat botol ni ada taik hijau. Ah, Dekat botol ni ada taik sijok Okay, kita ambil contoh baju lah. Sebab baju kita bawa semayang kan. Lah. Contoh ada tanya cakap kat baju. Kita basuh bersih dong tuan tuan. Bersih. Ada sikit eh. Ada sikit lagi. Basuhan terakhir tu. Ada sikit lagi. Basuhan yang terakhir tu terus bersih kan. Okay, basuhan terakhir tu tuan tuan. Mesti kena guna air mutlak. Kalau basuhan terakhir maknanya tinggal sikit je lagi. Kesan sikit je lagi. Sekali basuh hilang lah. Kalau kita guna air mustahamal, kita semayang, tak usah semayang. Sebab apa? Sebab tak cukup bersih lagi. Kenapa tak cukup bersih Ustaz? Dah bersih betul dah tu. Tak cukup bersih lagi sebab apa? Sebab basuhan terakhir tadi bukan guna air mutlak. Dia guna air mustaqman. Sama je Ustaz? Tidak. Tak sama. Walaupun nampak macam sama je. Tapi dalam hukum fiqah, dia bukannya tengok sama ke tak sama. Dia tengok dalil. Jadi nak dia tengok Al-Quran, tengok hadis, guna kaedah usul fiq, Ulama ni telah mengeluarkan hukum dalam mazhab Syafi'i lah bahawa air yang digunakan untuk basuh najis mestilah air mutlak, tak boleh guna air mustakmal. Walaupun bersih. Walaupun bersih. Okey baik. Mesti bilasan terakhir tu air mutlak. Dan kalau guna air mustakmal juga cara penyelesaian dia macam mana? Daguna daguna contoh guna air, air musta'mal juga. Tambah lagi satu bilahan dengan air mutlak. Tambah lagi satu guna air mutlak. Selesai, ya, tuan-tuan, selesai. Ha, dan lepas tu kalau guna air musta'mal balik pun tak apa. Yang penting basuhan tu telah di-cover oleh air mutlak. Okey, baik. Yang terakhir tuan-tuan, ini yang kita masuk air ni. Tajuk baru hari ini ialah Air mutan najis Apa dia air mutan najis? Air yang bercampur najis Air yang bercampur najis ni tuan-tuan Dia tak suci Kalau kena kat baju Kita semayang dengan air Ada air tu kat baju Tak sos semayang Sebab apa? Najis juga Dia sama hukum macam najis Najih kita tak boleh bawa Asal mayang, ke? Kan? Air mutan Najih macam tu juga Sama Kita semayang Ada tarik cicok tuan-tuan Kat baju, kat bahu Batas tak semayang tuan-tuan? Batas semayang Kalau tak buang segeralah ha, Buang pula dia ada cara dia pula tuan-tuan Kita tak boleh ambil, buang Tak boleh gitu Tu dikira menanggung saja Tak boleh tanggung saja Kena tiup Tiup ni tak menanggung lah Tiup Aa, uh, ataupun kalau dia kalau najis tu atas ridak kita jatuhkan ridak aru. tu najis tu atas kopi ah cabut pia kita, kita tapi cabut tu tak boleh pegang cabut kita kena tolak tolak ah agak susah sikit tuan-tuan eh okay, baik cuma nak sebut apa nak sebutnya ialah apabila kita semayang kita tengok ada najis kita tak boleh buang Maka apa jadi tuan-tuan? Batas semayang. Batas semayang, basuh dulu. Kalau nak pakai lagi baju tu lah. Basuh dulu, kemudian semayang balik dengan baju tu. Okey. Maknanya, kalau kita ada najis dalam semayang, tak soh semayang. Sama juga dengan air mutan najis. Kalau air mutan najis ada kat baju, ada kat badan, kita masa semayang, tak soh semayang. Tuan, tuan air mutan najis beza dengan air najis tuan-tuan. Air yang memang najis itu air kencing. Air kencing contohnya memang najis dah. Air mutan najis asalnya tak najis. Contoh macam ni. Tapi dia telah bercampur dengan najis. Ah itu kita panggil air mutan najis. Kalau air kencing tuan-tuan, memang asalnya najis dah. Walaupun dia warna putih. Kan dia air kencing kadang-kadang kan jernih. Contoh orang tu dia banyak minum air masak kan. Bila kencing air warna apa tuan? Jenis air kan? Dah najis tak? Air tu najis lah. Okey. Air mutan najis tuan tuan. Macam mana kita nak kata air tu air mutan najis? Pertama. Kita tengok air tu sedikit ke banyak? Kalau air tu sedikit. Sedikit maksudnya tidak mencapai dua kolah. Dua kolah berapa kiraan model? Ulama sebut antara Syekh Wahbah Zuhaili sebut 217 liter. 217 liter air tu dua kolah. Dah nak tahu mana? Agak-agak je. Kita tak boleh nak tahu tepat-tepat jumlah air tu berapa. Kita agak-agak. Tengok air, lebih tak ah ha? liter, lebih ni. Ah ha, kalau kita agaknya tu lebih lah maksudnya. Tengok air. Ah ha, cumanya kena pandai jugalah, tuan-tuan. Tengok air dalam botol. Agak-agak lebih ni eh, liter. Oh tu agak sangat tuan-tuan. Kita agak-agak kena pandai sikit lah. Bila agak-agak, beza sikit je. Tak sama tapi beza sikit. Tak apa tuan-tuan. Dia maafkan lah. Ha. Tapi beza banyak, you know? Tak ada tuan. Oh, air dalam cawan. Air dalam cawan. Kita agak kita agak-agak. Eh, hey, 217 liter ni air dalam cawan ni. Ha, oh, tu sangat tu. Okey, jadi agak-agak pun kena pandai jugaklah. Ha. Ah. Ah, ha, jangan jadi masalah contoh ni. Ada bekas beson ni. Lepas tu bubuh air. Kita tengok, eh. Cukup ni dua tujuh jual liter. Ah, ha, cukup ah masuk ni. Tengok air dalam bekal besar ni. Tak cukup lagi ni, kena besar lagi ni. Ah, ha, tak cukup ah. Okey, tuan-tuan. Agak-agak eh. Agak-agak cukup ke ataupun tak cukup air tu 217 liter. Okey, tuan-tuan. Kalau cukup 217 liter dan lebih, maka dia dua kalah lah. Dia dikira banyak. Air yang tak cukup 217 liter, Maka air itu kita kata sedikit. Air itu sedikit. Maksudnya tak cukup dua. Tak cukup dua kalau. Okey, baik. Air yang sedikit. Kata ulama, air yang sedikit. Kalau dia, kalau najis jatuh kat dia. Haa, tuan-tuan. Contoh, ha? saya buat contoh. Haa, buah air tu. Okey, contoh tuan-tuan. Dalam cawan ni ada air dah. Okey, dalam cawan ni ada air dah. Okey, dalam cawan ada air. Air ni sikit lah. Ha, siapa kata banyak tu, kita nak kata dia apa tu. Okey, air ni sedikit. Kalau najis jatuh kat air sedikit tuan-tuan. Najis jatuh kat air. Sebab nanti kita bincang macam mana kalau air jatuh kat najis. Lain pula. Okey, sekarang ni najis jatuh kat air, ada air dulu, baru najis datang. Contoh ada air dah, cicok mari, cicok terbang, berok dalam. Okay. Air ni tuan-tuan, dia berubah ke, dia tak berubah ke, maka dia mutan najis. Tak boleh minum. Satu. Kedua, kalau air ni terkena kat baju, kita tak basuh, kita semayang dengan air tu, tak sos semayang. Ah, ha, sebab apa? Air dia tak suci tak boleh minum sah. Ha? Satu hal lagi, tak boleh semayang kalau kena kat baju ataupun kena kat badan. Tak boleh semayang. Kena basuh dulu. Okey. Boleh tuan-tuan? Eh? Sekali lagi. Air yang sedikit, tak cukup dua bala. Najis jatuh kat dia. Dia berubah ke? Dia tak berubah ke? Sama dia tetap najis. Dia tak mutan najis. Tak boleh minum. Kalau kena kat baju, kena kat badan. Tak boleh semayang. Semayang jadi tak soft. Kena basuh dulu. Okay. Itu pertama tuan tuan. Kedua. Cawan ni kosong. Tuan-tuan bayang cawan ni kosong. Okay, minum lah. Saya minum sampai kosong dulu. Ok tuan-tuan, kosong. Puas ha. agak tuan-tuan, nak habis kan? Okey, sekarang ni kosong tuan-tuan. Najih ada dalam dia. Tadi Najih jatuh kat air. Sekarang ni Najih ada, air jatuh kat Najih. Lain tak tuan-tuan? Lain. Bila Najih ada, air jatuh kat Najih. Dan air tu sedikit dia berubah barulah air itu muntah najis. Kalau tak berubah tak muntah najis. ah, lain sekali. Jawapan ni kosong. Ada tai cicak dalam. Kita bubuh air. Sikitlah. Belum bubuh air tuan-tuan, tak berubah. Adakah dia jadi muntah najis? Tak jadi muntah najis. Sebab apa? Sebab air jatuh kat najis. Air jatuh kat najis. Kalau tak berubah, tak jadi muntah najis. Jadi mutarajis kalau apa? Kalau ber kalau berubah. Bila ada najis. Ada najis dalam ni, cawan kosong. Air jatuh kat najis. Berubah baru mutar najis. Tapi kalau air jatuh kat najis tak berubah maka dia tak jadi muta tak jadi muta najis berbeza dengan Air ada dulu Najis satu Kalau yang ni Berubah ke Tak berubah ke Maka dia jadi mutah Mutah najis Berbeza Okey baik Ini kalau sedikit tuan -tuan. Kalau banyak Kalau air tu banyak Maksudnya dua kolah dan ke atas 217 liter dan ke atas Lebih dia masuk najis kat dalam dia. Contoh, ni. Bekas besar ni. Jatuh najis dalam. Adakah terus jadi mutan najis? Kena tengok dulu. Kalau dia berubah, baru jadi mutan najis. Kalau dia tak berubah, tak jadi mutan. Tak jadi mutan najis. Itu kalau banyak tuan tuan. Sebab air yang banyak ni, Nabi kata dia tak menanggung najis. Ha, melainkan apa tuan-tuan? Melainkan kalau dia ber berubah. Jadi air kolah kita tu, kalau jatuh tak ada kita tengok ada tak ada kita jangan bersihkan air tu. Sebab air tu bersih lagi. Melainkan, tak ada tu power sangat. Masuk tak ada tu, habis. Hitam habis air. Ha, ni barulah tuan-tuan. Tak boleh guna dah air kolah ni. Sebab apa? Sebab ber berubah. Air yang banyak, Najis jatuh kat dia berubah dia jadi air mutah mutan najis. Air yang banyak jatuh najis tak berubah maka dia tak jadi mutah tak jadi mutan najis. Jadi ada beza air sedikit dan air yang banyak dan air sedikit ni pula ada beza. Sama ada air ni jatuh kat najis ataupun najis jatuh kat air ada beza. Okey baik. Jadi, itu ceritanya tentang air mutan najis. Ya? Yeah? Air laut. Air laut ialah air mutlak. Walaupun dia masin. Sebab apa? Sebab Allah cipta asalnya macam tu dah. Ha, ah, Kalau katakan air tasik. Air tasik yang bukan buatan manusia lah. Air tasik yang memang ada tasik kan. Kalau tiba-tiba air tasik tu masin. Bukan sebab orang buat. Memang asal dia masih. Tasik. Dia pun air mutlak juga. Sebab apa? Sebab air tu asalnya macam tu. Ha, tapi kalau kita ambil air bubur garam kita guna untuk ambil uduk, tak boleh. Kenapa no, tak boleh? Air laut boleh, air laut masing. Oh, tak boleh sebab apa? Air air ni awak buat dia jadi masing. Air laut dia masing sebab asalnya memang masing. Ha, okay, macam tu. Boleh eh? Okay, baik. Jadi, skedar itu dulu tuan-tuan. Untuk hari ini uh, selesai dah kita cerita tentang datang, kita cerita tentang uh, a selesai perkara yang uh, membatalkan wuduk. Uh, kita cerita perkara yang membatalkan wuduk. Yang baik daripada Allah SWT yang buruk daripada kelemahan diri saya sendiri. Allahu Taala a'la wa a'lam wa azza wajjal. Wasallu Taala ayu وأن ينفعنا ما علمنا وأن يزيدنا علما وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته